Hazi ataupun juga dikenali sebagai Fenry, pemain e-sports FIFA untuk GBX. Saya hari ni guys, saya nak share dengan korang tentang monitor keluaran terbaru daripada BenQ. So, monitor yang terbaru ni, nama model ni ialah EX2510S dan juga EX2710S. Tapi untuk kali ni saya akan cerita pasal 2510S. Apa kelebihan monitor BenQ EX2510S yang baru ni guys, saya nak tunjuk korang. Antara ciri baru ataupun orang kata ciri yang menarik dalam monitor ni, dia didatangi dengan 1 ms MRPT, dan juga dia mempunyai 165Hz refresh rate, ada AMD FreeSync Premium, dan juga didatangi dengan 3 sudut bezel yang nipis. Monitor baru terbaru BenQ EX2510S ni, dia mempunyai 165Hz rate. So bila kita cakap pasal 165Hz rate, kita akan dapat orang cakap frame rate yang sedap, dan juga orang kata display yang tidak macam tearing, tak ada istilah display tearing, and kita akan rasa macam gameplay kita smooth je. Tak kira lah kalau korang nak main game FIFA ke ataupun game single player macam GTA, macam Red Dead Redemption, macam God of War. Monitor juga mempunyai HDR feature di mana korang akan dapat penjagaan mata yang terbaik. Contoh kalau korang bermain video game di dalam gelap, monitor ni akan adjust brightness diorang mengikut keterangan bilik yang korang pakai. So contoh kalau bilik korang gelap, monitor tu akan adjust untuk brightness yang sesuai. So korang tak akan ada, orang kata mata korang tak akan cepat penat, tak akan cepat sakit. So korang boleh main game dengan, orang saya cakap lah, boleh main game selama berjam-jam. Mungkin selama ni korang macam main 1 jam, 2 jam, korang dah rasa macam rasa dah penat, rasa dah nak tidur lah, tak larat lah main. Tapi saya cakap dengan BenQ monitor EX2510S ni guys, korang boleh main game ni, saya cakap kalau daripada malam tu boleh sampai dekat pagi ya guys. Saya tahu ada sesetengah orang, mereka lebih gemar mendengar sound gaming diorang daripada bunyi speaker, dan mereka tidak mahu menggunakan headphone ataupun earphone. So dengan adanya travelo speaker ni, korang tidak perlu membeli speaker, external speaker. Korang boleh pakai je speaker daripada monitor ni. Dan apa yang menarik tentang travelo speaker ni, dia punya sound quality tu memang clear lah guys, saya tak tipu. Mbappe, really good interception. Alert defending. Okay. Tremendous ball played through. They just couldn't stay in front. And now this match is all square. Kalau saya main game, contoh saya nak dengar kuat-kuat, saya rasa macam saya punya game experience tu memang sedap sebab saya boleh dengar dengan jelas apa yang cerita nak cakap. So masalah speaker tidak akan ada di dalam monitor ni, sangat-sangat bagus. Okay, so pasal monitor BenQ EX2510N ni, apa saya suka, dia bukan setakat didatangi dengan orang kata HDMI. Kita tahu HDMI selalu orang pakai, tapi dia juga mempunyai display port. So korang boleh pilih antara salah satu. Contoh korang nak pakai HDMI ataupun korang nak pakai display port, korang boleh pakai kerana monitor didatangi dengan multiple connection port. And korang juga boleh connect monitor ni dengan korang punya PC kat. So tak adalah macam korang nak connect, kalau contoh korang yang maybe bercita-cita nak jadi streamer ataupun maybe nak jadi YouTuber, korang nak record gameplay korang, korang boleh connect sekali korang punya monitor ni, bukan setakat dengan dekat konsol PS4 atau PS5 korang. Korang juga boleh connect dengan korang punya PC. So tu something yang bagus lah mengenai monitor ni, dia didatangi dengan pelbagai multiple port. Seperti yang kita tahu guys, bagi saya personally, saya memang pengguna setia monitor BenQ. Saya dah guna monitor BenQ since hari pertama saya menjadi seorang professional player. Saya still ingat lagi model BenQ saya yang lama, RL2455. Bagi saya itu merupakan monitor terbaik ketika orang kata konsol PS4. Sebab apa saya suka pasal BenQ guys, diorang memang membuat monitor yang memang fokus kepada konsol. So monitor, kalau korang nak cari konsol, korang nak main game konsol, and then korang nak cari monitor terbaik untuk konsol korang, korang cari monitor BenQ. Sebab dia akan buat spek yang memang saya bercakap sangat-sangat sesuai untuk korang bermain konsol gaming dengan harga yang sangat berpatutan. So guys, lepas saya dah cerita banyak-banyak pasal monitor BenQ EX2510S ni, korang pun mungkin berminat untuk beli. Sebab
Yalah, kalau saya pakai, korang mesti kena pakai juga monitor ni. Saya sangat recommend korang beli monitor ni, dan korang boleh dapatkan monitor ni di description di bawah. Korang boleh tengok description di bawah, ataupun korang boleh beli di Gamesbond ataupun di Benq juga. So, sangat recommended guys. Saya boleh cakap kalau korang beli, korang takkan menyesal. Korang akan enjoy korang punya gaming experience sepanjang korang bersama dengan monitor Benq EX2510S ni guys. Dan apa yang bagus sangat pasal monitor ni ialah bila korang beli monitor Benq EX2510S ni, korang akan dapat 3 tahun warranty. 3 tahun ni lama guys, so korang boleh menggunakan monitor tanpa perasaan risau bila dah rosak ke apa. Dan kalaulah monitor ni ada masalah tiba-tiba, korang jangan risau. Korang boleh hantar monitor korang ke pihak Benq, ataupun monitor ni juga datangi dengan pick up on-site service. So korang hanya perlu contact pihak Benq dan mereka akan datang di depan rumah korang, dan diorang akan ambil PC tu, monitor tu, dan juga diorang akan check lah apa yang masalah dengan monitor. So tak perlu risau guys. Mungkin sebab kita bercakap lah COVID ataupun pandemik yang sekarang melanda negara kita ni, kita takut untuk keluar. Pihak Benq ada servis ni dan dia akan memudahkan korang untuk check masalah monitor korang. So itu something yang menarik lah pasal monitor Benq EX2510S ni. Alright guys, thank you sebab masih bersama dengan saya sehingga ke hujung video ini. Jangan lupa like, share, komen dan juga subscribe pada channel ini. Dan kalau korang ada apa-apa suggestion ataupun soalan, korang boleh tanya dan leavekan komen di bawah supaya kami boleh check. Dan nantikan video daripada saya dan juga GBX pada masa akan datang. Ciao guys.